datang jauh negeri. Oh, dua orang ni jauh. Kita nak tengok. Ya. Kita hari ni cuti. Suhu dia berapa? Yang ni kita bakar. Wah, cantik oh. Wah, sangat cantik eh. Wah, cantik oh. Ini untuk licinkan ya. Untuk licin. Wah, sangat cantik eh. Wah, no. Wah, hendak yo. Wah, dah dah siap lah tu. Dah. Wah. Ini Encik dah buat siap-siap punya lah. Ha, macam ni. Ini guna acuan. Guna acuan lah. Oh, yang kering itu tak boleh bagi color lah.
Oh, cantik oh. Hmm. Oh, cantik kan? Cantik oh. Ini dia雕刻 yang. Oh, dia jangan yang 用金属雕刻 要雕多久？ So, oh, 原来他们是用这个。Okay, 他 basah baru dia akan you dapat ukir dia. Ini lepas itu cawan ayo kena bakar. Ah, kena bakar. Hmm. Ini je dah buat berapa tahun? 5 tahun je. Wow. Beribu-ribu lah dah you dah buat. Hmm, dia kena fix. Wow. Dia basah, dia baru boleh naik warna. Oh, 很整齐哦。嗯，很平哦。嗯嗯。它是没这个，你的线就很直。很直哎，超直。所以都是也要手冷静的人才能做到。 准哦，一百一百。所以咯，很准呢，我真的很准哦。嗯哼。
我还以为是一个一个刻上去的，原来是这样子哦。哇，真的，我觉得你的手一定要很稳啊。 很滑哦。 我想看你进哦。嗯。是哦是哦是哦。我想看吉拉达哦。哦，师傅了。师傅，我们帮师傅。 Then dia bawa akan sendiri kering punya. <音>少过。我们这次已经出去，你到那边去等我了。这次还搬这个，他叫我们去。
Dah kilat no. Boleh sentuh tak? Haa, boleh sentuh. Nak pegang boleh. Wah, sangat leci no. Oh, cantik oh. Okay, ini Encik sendiri buat lubang ah? Ya. Ini teknik drawing. Dia wow, cantik tiga. Oh. Ada tiga teknik. Ada teknik tradisional. Uh-huh. Ada teknik acuan tu. Ini teknik throwing. Throwing ah? Ya. Ini baru canggih. You nak tengok saya dalam YouTube, saya banyak gambar tu. Wah, boleh buat begitu banyak dah. Dia jadi macam ni, biasa buat kita bagi. Yo, ini lah dia kanser. Saya nak kanser. Tuan penuh ni. Oh, tuan penuh ni lepas tu. Pun. Ini benda ni akan menyejat. Dia akan keras. Ya. Dia akan menyejat.